Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamd. Yuhyi wa yumit. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi as-sami'il alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa ba'd. Terima kasih yang berbahagia pengurusi majlis, Al-Fadil Imam, Tuan Imam, Al-Afadil, Tuan-Tuan Imam, Bilal dan pegawai masjid, tim ahli jatan kuasa Masjid Al-Ghufran, para asatizah, para guru, para pemimpin, hadirin hadirat sidang jamaah yang saya hormati, yang saya kasihi sekalian. Pertama sekali, tentulah saya mengamalkan apa yang disebut oleh Nabi dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Sesiapa yang kalau dia tak pandai ucap terima kasih kepada manusia, itulah orang yang tak akan bersyukur pada Allah. Maka di mukaddimah ini saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak masjid yang memberikan kepercayaan kepada saya, seorang hamba Allah yang sangat fakir dan dhaif ini, sehingga saya dapat bersama dengan insan-insan yang mulia yang ada dalam masjid ini. Saya berdoa ke hadirat Allah, ya Allah, jadikanlah setiap gerak jarum saat waktu kami berada di dalam halaqah ini, maka tambahkanlah ukhuwah Islamiyah antara kami sesama kami. Wahai Allah, ketika umat Islam merasa tak sayang saudaranya, maka ajarkan hati kami bahawa kami tidak akan sempurna iman, melainkan kami menyayangi saudara kami seperti mana kami menyayangi diri kami sendiri. Ya Allah, jadikanlah kami seperti para sahabat Nabi yang tidak akan menumpahkan pandangan kepada wajah sahabat yang lain, melainkan di dalam hati mereka penuh rasa kasih dan sayang. Ya Allah,
Kerana kami sedar bahawa kami di zaman ini, di akhir zaman, melihat sahabat dan saudara tanpa ada rasa dan perasaan. Bahkan kadang-kadang terselit perasaan tak senang, apatah lagi kadang-kadang perasaan marah dan benci. Wahai Allah, seandainya ini yang terus dilakukan oleh umat Nabi di akhir zaman, kami sedang menempah kesusahan, kelemahan yang akan menyebabkan kami semua akan dipijak-pijak oleh mereka yang tidak sayang dan sayang kasih pada Engkau, ya Allah. Kami doa dan harap, ya Allah, jadikanlah pertemuan ini menjadi asbab untuk kami mendapat lindungan-Mu di hari akhirat nanti, seperti mana yang terdapat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. 7 golongan yang akan Allah lindung di bawah lindungan Allah, tidak ada bayangan teduhan melainkan hanya lindungan Allah. Dan salah satu kelompok itu adalah, kata Nabi, wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. 2 orang yang berkasih sayang kerana Allah, bertemu kerana Allah, berpisah kerana Allah. Itulah harapan saya, dan saya harap tuan-tuan itulah harapan kita semua. Maka jadilah kita insya-Allah para jamaah yang mulia yang berada dalam masjid ini, jadi kita menuruti contoh apa yang terdapat dalam Sunan Ibnu Majah yang menceritakan bagaimana Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, aku demi Allah akan mendoakan kepada 70 orang sahabatku, menyebut nama mereka dan nama ayah-ayah mereka dalam sujud aku, kata Abu Darda. Zaman para sahabat, mereka bukan hanya bertemu tetapi berkasih sayang. Mereka bukan hanya dikatakan dan dipanggil sebagai sahabat, tetapi dalam hati, seandainya mereka berada di belakang, mereka akan mendoa dan mereka ambil masa untuk mendoakan. Maaf cakap tuan-tuan, kita mungkin dalam kepompong kita doa, ya Allah, jadilah aku baik, jadilah isteriku baik, suamiku baik, anakku baik, full stop. Dan kalau ada orang Islam, seluruh muslimin muslimat. Kalau kita dipanggil untuk solat hajat, sekolah anak kita, dan kita doa pada Allah, ya Allah, jadikanlah anakku dapat 5A, ya Allah. Anak orang lain 5E pun tak apalah, ya Allah. Kita tak terbiasa untuk menyebarkan sayang, walaupun kita tahu dengan keimanan pasti hanya senya innamal mu'minuna ikhwatun, kata Allah. Kita tahu tetapi hati kita tak rasa bila Allah gunakan innama yang bermaksud hanya senya, tidak ada lain. Orang beriman itu adalah berkasih sayang dalam bentuk adik-beradik, ikhwah. Dan kita tahu tentang hadis Nabi riwayat Bukhari, Muslim, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Baik, semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, dalam kesempatan pada malam ini saya dimaklumkan tadi, insya-Allah sama-sama kita akan berjalan dalam perjalanan ilmu pada malam ini bi'aunillah wa taufiqih, dengan pertolongan dari Allah dan taufik dari Allah. Dan insya-Allah had masa lebih kurang sejam. Tuan-tuan, tuan-tuan ada bateri ke untuk sejam ni? Alhamdulillah, meyakinkan. Sebab tahulah ya, petang-petang, malam-malam ya. Sebab dalam bahasa Arab, asar itu dinamakan asar. Asar tadi, sekarang maghrib. Asar itu dinamakan asar kerana asar itu sama makna dengan asir. Kalau kita pergi ke negara Arab, kita minta perahan air, kita akan minta asir. Asir maknanya benda yang diperah sampai habis. Manusia di waktu asar dah perah tenaga mereka. Dan sekarang bukan asar.
Tetapi tengok kan dah sedih kan. Ya Allah Ustaz, fahamlah kami ya Allah. Jadi sebab tu Masya Allah, saya yakin kalau tidak ada semangat yang kuat, saya yakin tuan-tuan yang mulia tidak akan ada duduk bersimpuh beriktikaf dalam rumah Allah. Tetapi kejituan semangat yang ada dalam dada, yang Allah berikan, Allah pinjamkan, itulah yang menjadikan kita kuat untuk datang. Kita duduk bersandarkan, Masya Allah, tawaran yang sangat besar. Tajuk kita pada malam ini adalah tentang Ramadan, tuan-tuan, persiapan kita. Dan saya nak mukaddimahkan supaya inilah di antara benda yang akan kita buat di bulan Ramadan. Apakah benda yang patut kita mesti buat di bulan Ramadan adalah menambah ilmu pengetahuan. Sebab kadang-kadang ada tempat dah tak ada dah, bila Ramadan di stop ilmu pengetahuan. Sedangkan dalam Sunan Ibnu Majah, Nabi menyebut kepada Abu Zar, dan Abu Zar berkata, Nabi berkata kepada aku, ya Aba Dzarrin, wala antaghduwa fata'allama ayatan min kitabillah khairun min an tusalliya mi'ata raka'atin wala antaghduwa fata'allama baban minal ilm umila bihi aw lam yu'mal khairun min an tusalliya alfa raka'atin. Kita yang duduk pada malam ni, tuan-tuan, bukan perlu kalau kita kata bukan perlu kena melompat, tekan tubi. Duduk saja, kata Nabi, wahai Abu Zar, kamu berpagi-pagi, kamu bersegera dan duduk. Lantas kamu mempelajari satu daripada ayat Allah. Satu ayat Allah kamu pelajari. Dengan sebab kamu duduk, kamu dapat mempelajari satu ayat Allah. Kata Nabi, khairun min an tusalliya, lebih baik bagimu daripada engkau mengerjakan solat sunat sebanyak 100 rakaat. Tuan-tuan macam tak terkejut pun? Yalah kan, macam mana nak terkejut, kami daripada tadi dah 500 rakaat. Tuan-tuan duduk sahaja, tapi Nabi nak motivasikan kita, kerana Allah tersangat suka derajat manusia diangkat, dan asbab terangkatnya darajat adalah bila bertambah ilmu. Maka sebab itu kata Nabi, duduk dan pahalanya. Cuba bayang nanti kalau di bulan Ramadan, yang kalaulah pahala biasa ditambah menjadi berlipat ganda, ab'afan mudha'afah. Cuba bayang berapa banyak pahala nanti. Sebab tu azam dalam hati, tuan-tuan, ya Allah, di bulan Ramadan jadilah aku seorang penuntut ilmu, ya Allah. Kita tanam azam, tuan-tuan. Dan saya bukan bercakap pada tuan-tuan yang mulia, saya sedang mengingatkan hati diri saya. Sebab bulan Ramadan bukan senang, tuan-tuan, ya. Sebab dalam agenda kita dah tulis bila nak tidur, sebab penat tahajud malam, dan akhirnya agenda menuntut ilmu tak ada. Imam Duruqutni menyebutkan bahawa, Masya Allah, kata Nabi SAW, man ja'ahul mautu wa huwa yatlubul ilma liyuhya bihil Islam kana bainahu wa bainan nabiyyin darajatun wahidatun fil jannah. Sekali lagi saya nak supaya, Masya Allah, ya Allah, istiqamahkan kami, istimrarkan kami, beri kami, ya Allah, keinginan untuk terus menuntut ilmu. Kerana kata Nabi, barang siapa yang datang kepadanya kematian sedang dia menuntut ilmu, dan niat dia tuntut ilmu adalah liyuhya bihil Islam, untuk aku meninggikan dan menghidupkan Islam, adalah kata Nabi, antara dia dan para nabi berada pada darjat yang sama dalam syurga di hari akhirat. Allahu Akbar, tuan-tuan, banyaknya ya yang kita semua akan dapat. Baik, apabila kita nak bercerita pada malam ni, semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, bicara kita adalah di bawah, orang kata apa ya, tuan-tuan, kalau nak buat filem, dia kena ada benda nombor satu. Bagi orang buat filem, dia kena ada benda nombor satu, tuan-tuan. Agak-agak bendakah nombor satu bila seorang nak buat filem,
ada benda satu yang ada dalam kepala dia. Apa agaknya tuan-tuan? Ya? Baik, Masya Allah, Tuan Director bagi tahu kena ada skrip. Terima kasih, Masya Allah. Tak, saya cadang tuan-tuan, malam ni saya tak nak ceramah pun. Kita bincang adik-beradik boleh tuan-tuan? Kita bincang macam adik-beradik boleh tuan-tuan? Penat ceramah kan? Ayah saya pesan Zul, kalau kamu dipanggil ceramah dan orang tempat tu tak pandai, ceramahlah. Tapi kalau kamu dipanggil satu tempat, orang tu pandai, jangan ceramah, ajak muzakarah. Jadi bila saya tengok tadi, masa tengok solat maghrib tadi, Masya Allah, yang datang ni tuan-tuan pastinya orang-orang yang berilmu pengetahuan. Maka saya tak boleh ceramah dah tuan-tuan. Maka saya kena gunakan yang kedua adalah muzakarah. Boleh ke tuan-tuan kita muzakarah malam ni? Kenapa saya tak berapa dengar Boleh ke tuan-tuan? Allah, baik sungguh tuan-tuan. Tempat lain tak boleh. Mereka kata ceramah lah, kenapa nak tukar-tukar pula? Tapi di sini bila orang baik mudah berunding tuan-tuan. Baik, kata skrip. Lagi tuan-tuan? Ya? Oh, tengok ya, pengarah sebenar dia kata skrip tak guna kalau duit tak ada. Allahu Akbar. Dan ramai nak memberi pendapat, tetapi tahukah kita tuan-tuan, apabila kita nak masuk, nak membuat satu filem, pertama yang mesti diketahui adalah genre. Apa kita nak kata genre ni ya? Dia punya apa ya? Genre ni. Sebab genre ni bahasa Sikh. Jadi kita dia punya tema dia. Terima kasih. So dia punya tema dia itu nombor satu. Dah ada tema, barulah senang tulis skrip. Kalau temanya cerita seram, takkanlah skripnya lawak. Kan? Lepas tu barulah senang, dah tahu tema, nak cari hero. Hero yang kalau cerita seram, carilah yang muka-muka boleh tahan cerita seram. Kalau tiba-tiba panggil Wahid senario cerita seram, dia jadi seram komedi. Tak sampai matlamat, dia buat muka hantu, orang gelap. Jadi sebab tu penting adalah tema. Jadi tuan-tuan, bila tajuk kita malam ni, sebab penganjur menuliskan tentang Ramadan dan andai ini Ramadan terakhir, maknanya temanya tuan-tuan adalah muhasabah. Tema dia adalah, kita kena faham dulu bahawa tema dia adalah muhasabah. Sebab tajuk itu temanya adalah muhasabah. Kalaulah perincian tentang hukum hakam, maknanya dia punya cerita adalah temanya adalah ilmiah. Jadi pada malam ini tajuk itu sendiri memberi tema kepada kita supaya dia adalah bersifat muhasabah. Dan alhamdulillah semua yang saya kasih sekalian, kalau itu sama kita, Nabi sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam Musnad, Tirmizi dalam Jami', kata Nabi SAW daripada Shaddad ibn Aus, kata Nabi, al-kayyisu man dana nafsah. Nabi menyebutkan orang yang bijak. Nabi sebut orang bijak, kriterianya adalah dana nafsah, orang yang suka menghitung ke dalam dirinya sendiri. Jadi orang muhasabah. Bahkan Sayyidina Umar ibn al-Khattab ibn Naufal ibn Abdul Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurtib ibn Razzah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr al-Quraisy al-Adawi sering berkata, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Sayyidina Umar berkata kepada gubernur, menteri dan orang-orang di bawah tangannya dan berkata, kalian hisaplah diri kalian sebelum kalian dihisap nanti oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, perbincangan muzakarah kita pada malam ni suasananya adalah muhasabah. Dan bila muhasabah, pertama prinsip muhasabah adalah kita tidak akan ambil ruang untuk menilai orang, tetapi menilai diri sendiri.
Sebab muhasabah bukan tentang orang sana tak betul, orang sana tak betul, tapi Zur Ramli di mana ruang yang tak betul untuk kamu perbaiki. Sebab tu kata Nabi, ini orang yang bijak. Alhamdulillah, semua yang dikasihkan kita bersetuju dengan tema itu. Alhamdulillah. Boleh tak tuan-tuan, saya rasa sangat rugi sebab saya ada satu sifat cemburu tuan-tuan. Cemburu seandainya malaikat datang, ya, dalam hadis kita semua biasa dengar kata Nabi, fa inna lillahi ta'ala sayyaratin minal malaikati yatlubuna hilaka dzikr, juga dalam hadis riwayat Ahmad dan selain daripadanya. Allah ada malaikat yang Allah hantar di manakah majlis zikir, dan bila datang kepada kita, fa idza atau alaihim hafu bihim, malaikatnya akan duduk di tangan, di celah kanan kita, kiri kita, belakang kita, depan kita, atas kita, bahkan dalam hadis yang lain menyusun sayap, dan mereka ini akan mendoakan kita. Tuan-tuan, boleh tak sebagai mungkin permulaan kita baca sama-sama doa? Kita baca sama-sama doa. Boleh ke? Allah baik sungguh tuan-tuan. Tempat lain tak boleh tuan-tuan, sebab tadi imam punya doa pada saya, Masya Allah, ya, boleh je. Baik, kita kena baca, dan kemudian tuan-tuan, oleh kerana kita baca ramai, maka kita boleh angkat suara kita lebih tinggi. Kan dalam hadis kursi Allah sebut, man dzakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man dzakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum. Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ketika disyarahkan hadis ini menyatakan bahawa sesungguhnya kalau kita zikir ingat Allah seorang-seorang diri kena perlahan, tetapi kalau kita zikir fi mala' dalam kemudahan khalayak, maka kita boleh mengangkat suara kita dalam keadaan selesa, kerana Allah ada khalayak yang jauh lebih besar berbanding dengan kita yang ada dalam Masjid Ghufran. Jom kita baca doa ni, sebab saya rasa rugi kalau kita tak baca doa ini, malaikat tak aminkan, sedangkan benda yang kita nak minta adalah benda terpenting, apatah lagi nanti Ramadan kita nak masuk. Dan ulama berkata, sebab doa ini ada 3 rangkap, 3 rangkap ini adalah the meaning of life. Dia adalah makna kehidupan seseorang. Sebab manusia hidup belum tentu mendapat makna. Dia dapat rumah belum tentu dapat makna. Dia dapat kehidupan belum tentu mendapat makna. 3 rangkap yang disebut dalam Sunan Ibnu Majah sekali lagi oleh Ummu Salamah Ummul Mukminin. 3 rangkap dibaca oleh Nabi setiap hari. Setiap hari Nabi baca doa ini. Hari ini kita baca bersama-sama, dan saya bersyukur sebab saya dapat membaca bersama dengan adik-beradik saya yang berada di Masjid Al-Ghufran. Tuan-tuan dah macam marah kan, kata doa tapi tak baca pun. Tak, tuan-tuan sabar tuan-tuan, insya-Allah kita perlahan-lahan baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Oh tu kira kuat Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Kita tahu yang kita minta yang pertama, ya Allah, aku minta pada Engkau ya Allah ilmu yang bermanfaat. Aku minta pada Engkau ya Allah rezeki yang baik. Aku minta pada Engkau ya Allah amal yang Engkau terima. Baik, kita witirkan doa ni tuan-tuan supaya benar-benar. Sekali lagi tuan-tuan, bila kita baca ni bukan oh ni latihan berdoa, tak. Memang hamba Allah sedang bersila dalam rumah Allah, sedang minta pada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Kita witirkan, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Amin ya rabbal alamin. Semua yang saya kasihlah sikit lah sebelum kita nak sentuh tajuk, sebab tajuk kita nanti tuan-tuan wrap up je sendiri.
berdasar hadis tadi tuan-tuan, berdasar doa tadi tuan-tuan, apakah benda yang terpenting dalam hidup? Berdasar kepada doa yang kita minta tadi, apakah yang terpenting dalam hidup? Saya sedang tanya, tak macam tanya dia ni doa lagi ikut. Dah tuan-tuan ditanya tuan-tuan, apakah yang terpenting dalam hidup tuan-tuan? Baik, tolong buat catatan tepi. Saya takut kita terlepas pandang. Apatah lagi saya sebutkan tadi, kita ini adalah muhasabah. Prinsip muhasabah adalah seorang hamba yang tak suka menilai orang, tetapi dinilai diri dia sendiri. Dan benda ini di akhir zaman kita terdedah dengan apa ni, gadget, apps yang biasanya cerita tentang orang, cerita tentang orang, cerita tentang orang, dan kita makin sunyi cerita tentang kita. Baik, sebab tu saya tanyakan di permulaan, sebab kita nak cerita tentang Ramadan yang tentu kita nak menjadi Ramadan terbaik, maka semua yang saya hormati dan saya kasih berdasarkan kepada doa tadi, apakah yang terpenting? Tuan-tuan, ingat betul-betul, ilmu bukan terpenting. Tuan-tuan tolong ingat dan semat benda ni. Kalau betul-betul kita nak muhasabah, tolong ingat, dalam hidup ilmu bukan terpenting. Apakah yang terpenting tuan-tuan? Apakah yang terpenting? Baik, Masya Allah, tuan-tuan ingat, yang terpenting adalah ilmu yang bermanfaat. Tolong ingat tuan-tuan, setengah kita hanya mengambil bahawa ilmu tu penting. Ilmu tak penting tuan-tuan. Ilmu hanya penting dan sampai kita minta pada Allah ada ilmu yang bermanfaat. Ada beza ke tak tuan-tuan? Ada. Kalau tidak, masakan Nabi menyebut dalam hadis yang Nabi bentuk dalam doa dalam riwayat Imam Muslim, Nabi menadah tangan lagi dan berdoa pada Allah, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu lah. Nabi minta, ya Allah tolonglah jauhkan aku daripada ilmu tak memberi manfaat. Sebab di akhir zaman fitnah yang paling besar yang digunakan oleh Dajjal adalah ilmu, sehingga kita menjangka bahawa jahil itu fitnah, tetapi rupanya Dajjal menggunakan potensi ilmu untuk memusnahkan. Sebab tu semua adik-beradik saya yang berada dalam masjid ni, bila minta, maka mintalah ilmu yang bermanfaat, clear, crystal clear. Kalau tidak, dalam Abu Daud kan Nabi menadah tangan dan berdoa pada Allah, Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana rabbana zidna ilma. Zidna ilma, setelah sebelum tu minta, ya Allah ajar aku ilmu yang bermanfaat, dan apa yang kau telah ajar berilah manfaat, barulah minta ilmu. Siapa nama? Ikram. Irham pergi sekolah untuk apa? Belajar apa? Belajar apa? Ilmu kah? Ilmu apa? Okey, ingat dalam kepala sampai tua. Bukan pergi untuk cari ilmu, cari ingat. Sebab kalau ilmu tanpa ilmu bermanfaat, ilmu itu mungkin akan merosakkan kita. Orang jahil merosakkan dia dan merosakkan orang lain dalam dia punya diameter. Tetapi orang yang berilmu merosakkan diri dia dan merosak dengan diameter yang lebih besar. Tuan-tuan, saya bukan nak menakutkan dan bukan nak bawa benda negatif dalam bincang kita pada malam ni. Tetapi kenapa muhasabah dan ilmu bermanfaat kena ada dalam masjid kita dan kita semua dan saya? Tuan-tuan, siapakah yang bunuh Sayyidina Ali? Siapakah yang bunuh Amirul Mukminin Sayyidina Ali bin Abi Talib?
Siapakah, sekali lagi tuan-tuan, supaya tuan-tuan bila kita minta ya Allah dan tanya untuk apa saya datang, untuk apa nanti di bulan Ramadan saya nak tuntut ilmu, ilmunya adalah ilmu bermanfaat, bukan ilmu saya nak ilmu bermanfaat. Ciri ilmu bermanfaat adalah setiap kali kita belajar kita nampak lemah kita. Ilmu tak bermanfaat ceritanya tentang orang, cerita tentang salah orang, dan ilmu tersebut tuan-tuan tak termasuk ilmu bermanfaat. Minta jauh dari Allah Subhanahu wa taala, sebab lama-lama kalau saya sebut syabu dia adalah dadah, dia akan ketagih, tetapi makin banyak dia akan makan otak manusia. Akhirnya kecut otak manusia, lumpuh otak manusia, itu syabu. Ilmu tak bermanfaat, dia akan jadi ketagih, tetapi dia rosakkan akal manusia, tetapi dia tak sedar dia sedang rosak. Semua yang saya kasih sekalian, sekali lagi tadi soalan kecil, siapa bunuh Sayyidina Ali? Mungkin kita tak perasan. Sebab itu kita tak sungguh-sungguh bila apakah tujuan kita menuntut ilmu. Kenapa masjid kita buat majlis ilmu? Walaupun ilmu tuan-tuan, dia tak sebut ilmu bermanfaat. Bahasa Arab bila ada alif lam, itu alif lam ahdu. Maksudnya dah maksud ilmu bermanfaat, bukan ilmu tak bermanfaat. Hari ini kita ada majlis pengajian ilmu, terus tahu bahawa ilmu itu adalah ilmu bermanfaat. Yang menyampaikan dia kena sedar yang dia kena sampai ilmu bermanfaat, dan kita duduk bersila adalah untuk mendapat ilmu yang bermanfaat. Semua yang saya kasih sekalian, siapakah yang bunuh Sayyidina Ali pada bulan Ramadan? Ketika keluar untuk menunaikan solat, dilibas dengan pedang yang sangat tajam. Antara libasan itu menyebabkan Sayyidina Ali bin Abi Talib luka pada bahagian kepalanya dan robek, dan kemudian mengalir darah dan tumpah ketika ditikam berulang kali dan rebah Sayyidina Ali bin Abi Talib. Dia ditikam oleh seorang hafiz Al-Quran, seorang yang dipanggil muqri, tetapi fahamannya khawarij. Seorang yang bila dia menikam Sayyidina Ali membaca ayat-ayat Allah, dan menganggap bahawa perbuatan itu mulia, dan membunuh Sayyidina Ali adalah merupakan perbuatan yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan nampak tak bahayanya kalau ilmu tak bermanfaat? Potensi tenaga yang ada bukan menjadikan seorang itu jadi baik, tetapi rupanya menjadi pedang yang sangat berbahaya yang boleh membunuh manusia. Sebab tu Masya Allah ulama berpesan supaya benar-benar dapat ilmu bermanfaat. Sebab ilmu adalah potensi. Kita belajar dalam ilmu fizik. Ilmu ni kalau dia adalah potensi, dia adalah tenaga. Bila tenaga dia tak boleh dimatikan. Arham. Dalam ilmu fizik, tenaga tak boleh dimatikan, tetapi diuruskan. Kalaulah ilmu tak memberi manfaat, maka kerja kita adalah habis energi kita, akan kerja kita adalah merosakkan manusia, menyalahkan manusia, dan kita rasa kita paling betul. Tuan-tuan tolong tengok dalam kitab yang ditulis oleh Ibn Jauzi dan Talbisu Iblis, dia cerita banyak tentang perkara ini. Sebab kerosakan yang paling berbahaya adalah ketika manusia tersalah faham, dan sebab itulah Iblis merosak manusia dengan dua cara tuan-tuan, ya. Iblis rosak manusia dengan dua cara. Yang pertama dengan cara ghurur, yang kedua dengan cara talbis. Ghurur, ini semua cerita tentang Ramadan. Ghurur adalah syaitan akan masuk pada orang ikut hawa nafsu, maka jadilah dia buat maksiat. Syaitan akan pergi pada hawa nafsu, dan ketika syaitan pergi pada hawa nafsu, maka hawa nafsu itu menerima syaitan. Syaitan memberi pedoman, lakulah dia maksiat, maksiat demi maksiat, demi maksiat demi maksiat. Tetapi tuan-tuan, ketika syaitan masuk kepada seseorang melalui jalan penipuan, dia ada risiko yang sangat besar. Agak-agaknya tuan-tuan, apa risiko? Ni cerita syaitan tuan-tuan. Apa risiko pada seekor syaitan bila dirosakkan orang yang melakukan suruh buat maksiat, supaya jangan solat, supaya buat rasuah, supaya jadi zalim, supaya tuan-tuan,
Syaitan dia memang suka, tetapi dia ada satu risiko. Apakah risiko tu tuan-tuan? Tuan-tuan, saya salah cakap ke? Sampai tuan-tuan macam tak nak kawan dah. Seorang itu menjadi kuda tunggangan syaitan, tetapi begitu syaitan sedar dia ada satu risiko. Apakah risiko dia tuan-tuan? Yang orang buat maksiat ni ada risiko dia. Apakah risiko dia? Risikonya adalah dia akan taubat. Pada hari manusia itu taubat, syaitan akan menangis sebab usaha 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun. Sebab Allah menjanji dengan semua nama-nama Allah. Allah namanya Ghafur, yang bermaksud Allah mengampunkan sebesar mana dosa seorang manusia. Allah itu Ghaffar, bermaksud sebanyak mana dosa manusia. Allah itu Afun, Allah akan bila mengampun memadam seluruh catatan tanpa ada seorang itu seperti melakukan dosa sama sekali dalam hidupnya. Maka syaitan menangis pada saat manusia itu taubat. Sebab tu dia sedar dia buat kerja, tetapi dia tahu bahawa kalau aku tak boleh, akan sampai satu masa manusia ni kalau taubat, maka habis dia jadi baik. Usaha aku 50 tahun, 40 tahun, 30 tahun jadi sia-sia. Maka sebab tu dia suka gunakan talbis. Sebab talbis seperti pembunuh Sayyidina Ali sampai mati ketika dihukum pancung oleh hakim. Tahukah kita saat dia nak dipancung, dia kata tolong potong setiap sendi aku dan cincang supaya aku boleh membaca ayat-ayat Allah. Dan akhirnya dipancung sedang dibaca Quran. Adakah dia nak taubat? Orang yang rosak pemikiran, dia rasa dia betul, dia takkan pernah ada rasa untuk taubat. Sebab tu iblis dia suka guna cara hak ni. Sebab tu tuan-tuan, sekali lagi, marilah kita doa pada Allah. Yang paling penting dapat ilmu bermanfaat. Dalam Bidayatul Hidayah, kitab kecil Imam Ghazali itu pun dah tulis 6 ciri ilmu bermanfaat. Supaya bila kita nak duduk menjadi orang yang menekuni ilmu, maka pastikan kita mendapat ilmu yang bermanfaat. Bukan hanya ilmu, apatah lagi di akhir zaman kita pun tak tahu mana satu yang betul, mana satu yang tak betul. Seandainya kita termasuk dalam kelompok yang tidak betul, maka kita tak tahu yang kita tak betul, kerana dalam itu kita bercakap tentang kita paling betul dan orang lain semua tak betul. Tak apa ke? Ni azan. Saya tengah bajet cakap ni, nak tengok waktu. Pukul berapa dia kalau masuk dia macam mana? Dia ada lip ke? Oh, dia ada bunyi. Oh, minta maaf tuan-tuan sebab kampung saya tak ada. Jadi memang kami pun tengok perembang matahari, tengok cahaya, tengok apa semua. Baru seorang kata masuk dah. Oh, kat sini pakai auto ya. Dia bunyi ya. Okey, kalau bunyi nanti saya stop ya. Baik, semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, maka saya nak mengajak kita, setelah kita siapkan sesuatu ruang dalam diri kita, dan satu lagi yang saya yakin ada kaitan dengan Ramadan kita ya, yang ada kaitan dengan Ramadan, ialah amalan yang sekarang kita buat tadi. Bola wish tu boleh lah kan? Tak, min masjid sana kita berhenti lah kan? Mana Bilal? Azan dulu. Sagi orang lain keliling dia tak masuk waktu lagi. Jadi dia tertidur tuan-tuan sebab dia berpandu kepada kita punya azan masjid kita. Boleh ke? Azan Sebab tuan-tuan, bukan semua tempat Allah bagi nikmat boleh dilaungkan azan. Ada tempat tolong tutup mic luar, hanya azan. Selagi boleh tuan-tuan, sebarkan syiar. Sidang jamaah yang saya muliakan, insya-Allah kita akan nanti solat Isya. Tapi boleh ke kalau kita sambung sedikit sehingga insya-Allah kata pengurusi tadi sampai 9 suku ya? Boleh? Baik, sungguh tuan-tuan. Tempat lain tak boleh tuan. Baik. Semua yang saya kasih sekalian, antara benda yang sangat masyhur amal kita di bulan Ramadan nanti adalah i'tikaf.
i'tikaf. Semua yang saya kasih lain sebab i'tikaf adalah satu-satunya amalan yang terikat dengan masjid, ya, ataupun mana-mana rumah Allah yang memang tetap orang mengerjakan solat jamaah. Semua yang saya kasih sekalian, sebab itu bila kita datang, kita boleh solat sunat di mana-mana tuan-tuan. Kalau kita pergi ke negara Arab, ke Pakistan, ke negara India yang mereka itu biasa buat pengamalan, kadang-kadang kita tengok tukang-tukang kebun, bila waktu duha dia akan bentang saja sejadah dalam kebun tu dia solat. Dan hari ini pun tempat kita, di tempat kita, ya, saya jumpa baru ni ustaz, satu bos korporat, saya berjumpa dan saya tengok sebelum berjumpa masuk dalam bilik, saya tengok dia sembahyang sunat dalam pejabat dia, sembahyang duha dalam pejabat dia. Masya Allah, maknanya solat sunat boleh buat di mana-mana. Bahkan Nabi menggalakkan solat sunat buat di rumah, sembahyang fardu Nabi galak di masjid. Kemudian tuan-tuan, baca Quran. Baca Quran kita boleh buat di mana-mana, ya, kita boleh memandu membaca Quran, kita boleh di pejabat baca Quran, sambil bekerja membaca Quran, bibir kita bergerak membaca Quran di mana-mana. Apa lagi tuan-tuan? Sedekah. Alhamdulillah masjid kita ada tabung untuk setiap kali kita datang, kita bersihkan rezeki kita, kita kembangkan rezeki kita dengan kita sedekah. Ya, set siap-siap, Masya Allah, hari demi hari kita datang untuk kita buat satu amal yang Allah suka setiap hari. Baik, apa yang saya nak sampaikan tuan-tuan, amal-amal itu boleh buat di mana-mana, tetapi hanya ada satu amal yang hanya buat dalam rumah Allah, yang namanya i'tikaf. Yang namanya i'tikaf. I'tikaf tak boleh, walaupun mungkin kita pergi ke KLCC, tengok cantik tempat ni, niat i'tikaf, tengok nawaitul i'tikaf fi hadzal KLCC lillahi ta'ala, duduk 2 jam kat situ tuan-tuan, tak ada nilai. Tuan-tuan duduk daripada tadi sampai sekarang, dia punya pahala i'tikaf itu tersangat besar. Tak boleh duduk di mana-mana tempat dalam dunia, walau secantik mana, walau sehebat mana tempat tersebut, hanya dalam rumah Allah. Cuma tuan-tuan, sebab i'tikaf ini adalah, prinsip dia adalah saat kita masuk dalam rumah Allah dan kita putuskan hubungan dengan luar dunia, dan kemudian kita hanya fokus pada Allah. Itu i'tikaf. Maknanya buat seketika, buat sementara, buat sebentar, sebab Allah tak suruh sepanjang masa. Sebab kita bukan malaikat, tetapi kita manusia. Manusia ada urusan dengan dunia. Tetapi Allah minta bila kita masuk dalam rumah Allah, pada saat ini apa yang kita kena buat? Kita putuskan hubungan dengan dunia. Dan tuan-tuan, saya nak mengingatkan diri saya yang sering lalai dan lupa. Kadang-kadang kita masuk dalam rumah Allah tapi kita belum putus urusan dengan dunia. Kita masuk, kadang-kadang kita masih lagi layankan TikTok, kadang-kadang buat konten TikTok. Bila dah terbiasa tuan-tuan, kita pergi ke Mekah, kita pergi Madinah, kita buat benda yang sama. Nampaknya sedang berada di Masjid Nabawi yang tempat kelebihan solatnya sangat besar, tetapi kita duduk dalam tu, kita tak disconnect, tak putus hubungan dengan dunia. Kita masih lagi berurusan dengan dunia, berurusan dengan dunia. Sedangkan kita tahu saat kita berurusan dengan dunia, kita tak pernah akan hubung dengan Allah. Sebab itulah makin banyak i'tikaf, kita tak rasa apa-apa. Makin banyak datang ke rumah Allah, kita tak rasa makin apa-apa. Tetapi kenapa? Sebab kita tidak i'tikaf dalam erti bahawa kita kena memutuskan hubungan dengan dunia sekitar kita, dan kemudian kita fokus pada Allah. Hari ini tuan-tuan dah jadi normalisasi kan? Asal kita beribadah, kita akan share semua ibadah kita. Tawaf tu masih boleh buat live content, ya. Apa nak doa, ya saya boleh doa ni, apa doa? Oh, doa pertama minta bisnanya, so ya Allah. Tuan-tuan, menjadi normalisasi. Sedangkan tuan-tuan, dengan sebab syaitan bila dia nak rosakkan kita, dia bukan suruh buatlah jahat, tak. Tuan-tuan jangan underestimate syaitan. Maaf cakap, maaf, jangan dengar. Syaitan tak bodoh.
Dia takkan kata, oh riaklah, riaklah. Tetapi dia akan gunakan bahasa yang kita pun tertipu, yang kita sebenarnya dalam keadaan riak. Dan apabila kita makin buat, suatu kadang-kadang pukul 3 pagi beratur, dah lah sekarang nak masuk tempat Raudah tu kan payah bukan main. An-nusuk, segala macam. I'tamarna, dulu i'tamarna untuk umrah, nusuk untuk kemudian beratur. Ni bawa live ni nak bagi tahu kat orang ni. Dan bila masuk saja, Masya Allah, ambil gambar keliling, tuan-tuan. Takut orang tak percaya nanti entah-entah bukan masuk dalam Raudah ni, kat luar, tapi perasan angkat pula supaya nampak. Tengok kapet hijau ni memang untuk memang Raudah. Kalau tak hijau, tak Raudah. Dan tuan-tuan, bila masa kita putus hubungan kalau macam, bila masa kita iktikaf, sebab semua yang saya kasih sekalian, Ramadan secara keseluruhan adalah iktikaf seorang manusia. Ramadan secara keseluruhan, in whole, dia adalah waktu seolah-olah kita masuk. Semua yang saya kasih sekalian, sebab manusia nak jadi baik, dia mesti ada iktikaf. Iktikaf adalah uzlah. Bukankah kita setiap malam Jumaat kita baca sesurah-surah, di antara surah yang kita baca surah Kahfi. Dan kita belajar dalam surah Kahfi, dan Nabi ijazahkan kita surah Kahfi untuk selamat daripada fitnah Dajjal. Dan fitnah Dajjal untuk kita, saya, anak saya, cucu saya, cicit saya, dan semuanya nanti adalah fitnah yang paling besar, adalah fitnah akidah. Maka Allah kisahkan dalam surah Kahfi tentang bagaimana cara nak mempertahankan akidah. Semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, maka Allah suruh kita belajar daripada siapa? Allah suruh belajar daripada Ashabul Kahfi. Siapa dia Ashabul Kahfi, tuan-tuan? Siapa Ashabul Kahfi? Para, alhamdulillah, senang kan? Dia cakap pelan-pelan, mana dengar kan? Dia pakai mask pula tu kan, dia pusing, perataan tu lah habis dalam macam tu je kan. Baik, semua yang dikasihan, Allah suruh belajar tentang akidah daripada fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Tuan-tuan, saya nak ya Allah, kita perasan satu benda tentang Ramadan dalam muhasabah kita pada malam ni. Allah suruh jadikan Ramadan sama macam Ashabul Kahfi. Mereka itu menjaga akidah di bulan Ramadan. Sebab banyak kita senaraikan, tetapi mungkin kita tak rasa, ya Allah, bulan Ramadan aku nak perkukuhkan akidah. Dan sekarang kita belajar daripada Ashabul Kahfi. Dan siapa dia Ashabul Kahfi? Kita katakan tadi, banyak kita menyatakan dia pemuda. Untuk lebih spesifik, mereka bukan pemuda, tuan-tuan. Mereka bukan pemuda. Kalau bukan pemuda tak apa. Tuan-tuan mula nak marah kan? Sebab Allah kata fityatun, Allah tak kata syabun. Sebab Allah sedang spesifikkan untuk kita belajar tentang akidah. Supaya kita belajar tentang akidah. Allah kata belajarlah tentang akidah, ya, kefahaman dia. Belajarlah tentang akidah. Sebab di sana kita belajar tentang akidah daripada Ashabul Kahfi. Belajar bagaimana menguruskan fame dan kekayaan melalui kisah Sahibul Jannatain. Allah belajar tentang fitnah ilmu yang tadi kita cerita dalam kisah Nabi Musa bertemu dengan Nabi Khidir. Allah suruh belajar tentang kekuasaan yang akan jadi fitnah daripada kisah Zulkarnain. Maka yang pertama akidah daripada fityatun amanu. Tuan-tuan, fityatun apa makna, tuan-tuan, kalau kita nak cepat? Fityatun adalah seorang yang bermula daripada dia baligh tetapi belum tumbuh misai dan janggut. Jadi fityatun tu, tuan-tuan, lebih tepat adalah para remaja, teenager. Allah suruh kita belajar tentang benda terpenting, tetapi Allah contohkan Ashabul Kahfi. Fityatun amanu bi rabbihim zidna wa zidnahum huda. Allah tak suruh kita belajar dengan Nabi Ibrahim. Of course Nabi Ibrahim kita belajar, tapi dalam konteks. Sebab kalau Nabi Ibrahim tentu kita kata, ya Allah, kami ni bukan Nabi, kami bukan Khalilullah. Nabi Ibrahim, tuan-tuan, Allah kisahkan dalam Quran ketika Namrud berkata, Allah kata kepada seluruh rakyatnya, ya, tolonglah Tuhan kamu, wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin.
pada saat tersebut api tersangat besar, dan saat itu semua yang saya hormati, semua yang saya kasih sekalian, Nabi Ibrahim terpaksa diletak atas lastik manjanit besar kerana tak boleh nak hantar secara direct. Dan kemudian sebelum Nabi Ibrahim dicampak dalam api, datang malaikat yang menjaga hujan, dihantar oleh Allah. Berkata malaikat kepada Nabi Allah Ibrahim, wahai Ibrahim, minta aku tunaikan. Apa jawapan Nabi Ibrahim? Lastu bihajah ilaik, aku tak berhajat pada engkau wahai malaikat. Ni sikit ini. Kalau kita tuan-tuan, pucuk dicerita ulang mendatang, awak lambat datang. Kerana kalau turun hujan mati api, tentulah kita akan menang, kalahlah Namrud. Kemudian dengan cepat, sebelum saja Nabi Ibrahim dilontarkan dalam api, kemudian datang pula malaikat yang menjaga ribut. Maka berkata sekali lagi, minta apa yang kamu patut minta wahai Ibrahim, aku dihantar oleh Allah. Apa jawapan Nabi Ibrahim? Aku tak berhajat pada engkau. Sampai dihantar malaikat Jibril, maka perkataan yang sama daripada Nabi Allah Ibrahim. Maka Jibril kata, apa yang kau nak sebenarnya? Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Aku ni cukup, hanya Allah untuk aku. Kata ulama, kenapa tuan-tuan? Sebab Nabi Ibrahim punya pandangan tak sama macam kita. Sebab Nabi Ibrahim ketika dia nak dibakar, dalam hati dia berkata apa dia? Adakah di dalam api itu letaknya redha Allah? Kalau di sana redha Allah, kenapa aku perlu lari daripada redha Allah? Tentulah tak sama dengan kita. Sebab tu Nabi Allah Ibrahim, Allah kisahkan untuk manusia yang begitu hebat iman, tetapi nak belajar daripada Ashabul Kahfi.